Hey guys, welcome back. So untuk news kali ini, baru-baru ni Bomboy The Movie 2 telah tercalon untuk Larousse Film Festival di Rusia dan juga telah memenangi dua kategori iaitu Best Poster dan juga Best Teaser Trailer. So tahniah kepada Monster dan tahniah kepada Bomboy juga. Dan selain itu juga, seorang peminat Bomboy telah mencipta baju ataupun pakaian daripada karakter daripada Bomboy di dalam permainan Animal Crossing New Horizon yang hanya dalam Nintendo. Antara baju yang dihasilkan adalah baju daripada Bomboy, Amato, Crossfire, Supra dan lain-lain lagi. So sekiranya anda ada Nintendo, anda boleh cuba sekarang juga. So itu sahaja dah news untuk kali ini. So jumpa lagi, news akan datang. Bye.